Mamat botak ni. Tak ni. Tak ada, Buaya ada punya botak. saya belum? Ha? Ada punya saya belum? Punya apa? Penyelesaian. Dah ada dah penyelesaian dah sebenarnya. Saya tak goyang. Saya botak. Tak tak pernah pun goyang. Lepas tu kalau dengan lelaki lain dek eh? Siapa? Awak? Ni masa saya call Awak lain. lah. Awak adalah 9 jam tu. Tu tak. Apa? Pas tu yang Dah lah call dengan perempuan lain. Lepas tu, tiba-tiba hari ni keluar dengan perempuan lain pula. Lepas tu nanti bila-bila dengan perempuan lain pula. Asyik perempuan lain-lain jawab. Eh, Fuad dah sahur, Fuad? Belum, Mebel dah dah sahur sahur. dia. Mebel dah sahur. Spin, cerita ni balik spin. Kalau itu kakak. Kakak. Kan. Mebel dah sahur. Tak nak sahur. Dah sahur. Oh, lupa. Biasanya perempuan nak suapkan. Bukannya Masih saya... abang suapkan perempuan tadi tu, kan? Oh. Dah tahu awak cakap perempuan nak kena suap? Bila masa saya kata suap dengan perempuan siapa-siapa? Dah tu dia pun Tak ada perempuan. masa. Ha, yang awak duduk nyanyi-nyanyi dengan dia tu. Tak. Biasalah tu suap. Kalau kita time baik pun, mak kita pun suap. Ha, suap lah semua perempuan yang ada kat dalam dunia ni. Pergi. Lama dia tak kena kan. Marah now. Tak ada lah. Tak marah. Betul. Saya tahu tu apa ni siapa tu dia. Dia pun ada tunjuk chat lah. Yang ada chat apa ni. Penny Queen tu. Ha, ini kan birthday Fanny Queen tu. Supporter dia. Fanny Queen dengan Fafa. Ha. Kasih all your son atau bintang. Lagi semua sama je. Kasih syarat semua bintang. Mati aku kasih batat tu. Dia padam ke dia. Pandai buat. Pandai tangguh. Kan yang saya nak undur diri dulu, saya nak pergi bersahur. Sabar Mimel, si jaga saya diri, okey je lah. Jaga diri. Apa? Ah, ya. Ah, nak gerak dah, nak gerak dah. Nak ke sahur. Nak gerak dah. Ha. Nanti ya, next drama nanti apa main broje apa. Oh, kali ni aku nak masuk TS dulu. Nanti bukan SB dah, aku TS. TS Aul MX. Tapi kau kena settlekan dululah dengan player Geek Fam tu macam mana. Belum. Dah okey sebenarnya. Okey. Dia je okey. Okey, kalau keluar kalau perempuan lain. Okey tu. Okey.
Kau makan sambil stream ke buat? Tak, aku nak gerak dah, nak gerak dah. Kau pun tak nak bercakap. Kau ni melarikan diri daripada kesalahan ni. Okey, okey. Apa kesalahannya? Dia selalu macam tu. Kesalahannya. Ya. Tak, mana ada aku melarikan kesalahan? Aku sayang kau. Dah setelkan. Ha. Maksudnya aku dah memberitahu dah. Dah memberitahu. Beritahu dah. Tahu apa? Tak ada. Tahu apa, tahu apa? Ha. Beritahu yang M4 tak sekat L awak tak next. Oh. Sahur dulu man, bye bye. Selamat bersahur guys, yang nak bersahur tu. Oh. Udah dah tu, nanti masuk YouTube kang Aina. Macam mana? Kasih Zaris 45 bintang, kasih Aul sekejap lagi. Dia nangis. Kenapa? Kau nangis ke? Kenapa kau pula yang nangis? Pelik betul. Dia suka memputar belikkan. Apa? Jangan tipu wak. Bulan puasa. Macam ni. Apa benda? Keram pula. Putus-putus. Rasanya banyak pesan lah. Kuat berlakon dia ni, geram betul lah. Tak ya, caca lah awak. No man, nice. Aku nak jangan. Boleh tahan. Kau nangis lah dulu, aku tak kisah weh. Okay, bye-bye. Okay. Menangis pun putus-putus soundnya, aduh susah. Okay. Bye Aul, bye Mimel. Bye-bye. Thank you for having me. Bye-bye. Bila awak sini nak sahur ni. Nanti dah lambat, nanti saya tak pasal. Awak cakap je lah apa sahaja. Awak. Ikhlas boleh tak? Jangan pura-pura. Biar dunia je tipu-tipu, kita jangan tipu-tipu. Bukan saya tipu-tipu. Wah, geram ya. Apa eh? Macam... Kalau nanti dah awak sambung saya keluar dulu. Kalau baca lah. Dia yang salah, dia nangis. Pelik betul lah. Pandai berlakon, itulah. Kamera public phone. Apa? Apa kamera saya? Kamera tu blur kejap je.
Okay lah. Selamat bersahur. Bye-bye. Menangis balik. Tak nak lah.